Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada anda semua. Jadi kita kembali semula kepada pembelajaran kita dalam bab 4 sejarah tingkatan 3 tentang negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Jika sebelum-sebelum ini kita telah melihat bahawa latar belakang negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dan kita telah lihat bagaimanakah British memperluaskan kuasanya di Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Jadi untuk hari ini anda semua boleh buka muka surat 92 dan kita akan masuk di bawah tajuk strategi perluasan kuasa British di Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Yang mana pada hari ini kita akan membincangkan satu topik yang berkaitan dengan perjanjian. Perjanjian yang mana British amat suka dengan kaedah perjanjian ini untuk mendapatkan kuasa, dan perjanjian yang kita akan bincangkan pada hari ini adalah salah satu perjanjian yang memberikan impak ataupun kesan yang paling besar kepada negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Jadi kita akan lihat pada hari ini. Perjanjian yang dimaksudkan adalah Perjanjian Bangkok ataupun Perjanjian Bangkok 1909. Jadi kalau siapa yang ada buku teks boleh buka muka surat 92, kita akan pergi satu persatu secara bersama. Baik, seperti yang kita semua sedia maklum bahawa negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini semuanya mempunyai kaitan dengan kerajaan ataupun Empire Siam, iaitu kerajaan Kedah, Perlis, Kelantan dan juga Terengganu. Semuanya mempunyai hubung kait dengan Siam, dan British dia sedar bahawa hakikat ini, okay, reality ini dia sedar. Jadi walaupun dia telah berjaya memperluaskan kuasa dia ke negeri-negeri Melayu negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, maafkan cikgu, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, tapi dia masih lagi tak nak buat satu tindakan yang agresif untuk ambil secara terus. Sebab kalau kata British bertindak agresif, British khuatir Siam itu akan bagi respon yang agresif juga. Kalau contohnya, kalau British dia nak ambil negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini secara paksa, dia takut Siam akan menyerang dia semula. Jadi apabila berlakunya serangan demi serangan, British seperti yang kita sedia tahu, dia nak minimumkan kerugian dia. Jadi apa yang dia buat, dia mula menawarkan perjanjian. Kita akan lihat ke arah Perjanjian Bangkok. Okay, negeri-negeri Melayu yang mempunyai hubungan rapat dengan Siam ialah Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Bagi kerajaan Siam, negeri-negeri ini adalah di bawah naungannya dan dikehendaki menghantar bunga emas dan perak setiap 3 tahun sekali sebagai tanda pertuanan Siam serta kepatuhan kepada kuasa Siam. Sebaliknya, negeri-negeri ini menganggap penghantaran bunga emas dan perak merupakan tanda persahabatan. Baik, negeri-negeri Melayu, secara mudahnya negeri-negeri Melayu Utara ataupun negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini, diorang ni selalu menghantar bunga Siam kepada bunga emas kepada Siam, bunga emas dan juga bunga perak. Siam anggap, okey, Siam, kerajaan Siam dia assume negeri-negeri ni hantar bunga tersebut sebab takut, sebab claim bahawa Siam adalah penaung kerajaan mereka. Tetapi bagi negeri-negeri Kedah, Perlis, Kelantan dan juga Terengganu, hantar bunga emas kepada Siam, hantar bunga perak kepada Siam adalah sebagai tanda persahabatan. Jadi itu telah ada sedikit salah faham antara kedua-dua buah pihak. Seterusnya, pengaruh Siam ke atas negeri-negeri ini kurang menyenangkan pihak British. Matlamat utama British adalah untuk memastikan laluan perdagangan di antara India dan China berada dalam keadaan selamat. Menyedari bahawa konfrontasi secara bersemuka akan merugikannya, British menggunakan strategi perjanjian bagi meluaskan kuasa. Oleh itu, sejak tahun 1826, terdapat beberapa siri perjanjian melibatkan British dan Siam yang menyentuh hal ehwal negeri-negeri Melayu. Perjanjian ini diakhiri dengan Perjanjian Bangkok 1909 yang membolehkan British meluaskan kuasa di negeri Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Baik, macam yang cikgu terangkan tadi, British ni dia tak suka kalau kata dia nak luaskan kuasa dia, dia terpaksa spend banyak duit. Jadi salah satu cara yang paling berkesan dan juga yang paling murah adalah dengan offer perjanjian. Jadi itu yang British buat. Perjanjian Bangkok 1909, kita tahu berlaku tahun 1909, tetapi langkah-langkah ataupun
cara-cara untuk sampai ke tahun 1909 itu, British telah adakan banyak perjanjian dengan pihak Siam. Sebab British dia tak nak buat satu perjanjian, dia dapat semua. Sebab benda tersebut mungkin akan menyebabkan Siam respon secara agresif. Jadi dia buat secara slow-slow. Dan perjanjian pada mulanya dimulai perjanjian antara British dengan perjanjian perjanjian British dengan Siam bermula pada tahun 1826, iaitu perjanjian Berni. Okey, perjanjian Berni. Kemudian diikuti dengan perjanjian Sulit 1897, kemudian perjanjian Sempadan 1899, perjanjian 1902 sehinggalah perjanjian Bangkok 1909. Ada 4 buah perjanjian yang British telah buat sebelum adanya perjanjian yang paling besar, iaitu perjanjian Bangkok 1909. Perjanjian Bangkok 1909. Perjanjian Bangkok 1909 ditandatangani oleh British dan Siam pada 10 Mac 1909. Tolong ingat tarikh ni ya. 10 Mac 1909. Amat-amat penting untuk bagi kamu semua, okay, bagi kita yang mempelajari subjek sejarah ini untuk tahu tarikh berkenaan satu-satu peristiwa. Jadi perjanjian Bangkok ini terjadi pada 10 Mac 1909. Perjanjian ini memberikan kesan besar kepada negeri-negeri Melayu, Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Perjanjian ini membuka laluan kepada British untuk menguasai negara kita tanpa gangguan daripada kuasa yang lain. Rentetan ataupun kronologi ataupun urutan peristiwa, turutan peristiwa. Okay, pada April 1907, dia telah bermula lama. Okay, perjanjian Bangkok ini, sebelum adanya perjanjian Bangkok, perjanjian tersebut telah bermula lama. Jadi pada April 1907, rundingan antara pihak British dengan Siam bermula selepas perjanjian Perancis Siam. Perjanjian ini diusahakan oleh penasihat am bagi kerajaan Siam, iaitu E.H. Strobel dengan Ralph Pagey, iaitu wakil British di Bangkok. Kemudian pada tahun Jun 1907, pejabat tanah jajahan membenarkan usaha perundingan ini. 13 September 1907, Strobel menemui putera Damrong, iaitu menteri dalam negeri kerajaan Siam, bagi menyampaikan hasrat British. November 1907, hal tersebut disampaikan kepada Raja Siam. Kemudian Januari 1908 sehingga Januari 1909, iaitu setahun, draft perjanjian dirangka pada Januari 1908 dan dipersetujui pada bulan Januari 1909. Dan pada 10 Mac 1909, perjanjian ditandatangani antara wakil British iaitu Ralph Pagey dengan wakil Siam iaitu putera Devawongsa Varaprakar yang juga merupakan Menteri Hal Ehwal Luar Kerajaan Siam. Jadinya, usaha British untuk menguasai negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini telah bermula awal, iaitu sejak daripada tahun 1907, 2 tahun awal. Jadi apabila usaha yang British buat ini secara tidak langsung, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini, mereka tidak mengetahui pun bahawa negeri mereka akan diletakkan di bawah British. Mereka tidak mengetahui, kerana raja-raja Melayu tidak dibawa berunding sama sekali. Yang berunding hanya dua wakil daripada dua kuasa, iaitu kerajaan Siam dan juga kerajaan British. Sedangkan yang nak diambil negeri-negeri itu adalah daripada negeri-negeri Melayu. Tetapi wakil daripada negeri-negeri Melayu, raja-raja Melayu tidak diberikan penghormatan tersebut. Ya, walau bagaimanapun perkara itu telah terjadi. Perkara itu telah berlaku. Dan semuanya telah dimeterai, telah diperjanjikan pada 10 Mac 1909. Jadi apabila adanya perjanjian ini, negeri Kedah, negeri Perlis, negeri Kelantan dan juga negeri Terengganu yang sebelum ini bernaung di bawah kerajaan Siam telah mula dinaungi oleh kerajaan British, diletakkan sebagai salah sebuah daripada jajahan mahkota British. Jadi itulah impak ataupun kesan perjanjian Bangkok 1909.